Nah. Oke. Assalamualaikum, selamat kembali ke Shah Travel Diary Official. Kepada yang belum subscribe, anda boleh subscribe. Dan kepada yang sudah subscribe, saya ucapkan ribuan terima kasih. So hari ni, kita buat aktiviti lah dengan budak-budak. Asyik duk tengok dengan laptop aja. Sebab ada kelas. Sebab ada kelas. So, okay. Tak ada hadiah untuk anak-anak. Yahoo! Izzat, look. What is this? Woo! Cupcake! Good! Cupcake! Okay. Okay, dah tutup laptop. Tutup laptop. Kita fokus dengan aktiviti kita. Happy! Happy! One, two, three. Ada marshmallow. Ada happy birthday. Ada apa? Ada sprinkler. Tabur-tabur lah. Ada coklat rice. Apa? Kita buat aktiviti kan? Cupcake. Yang paling utama lah. Dia punya main dia cupcake. Jang-jang-jang. Dia punya cream. Cream untuk kita nak tabur kat atas cupcake tu. Yeay! Join that. Let's decorate our cake. Memang sesuai untuk hadiah sebenarnya. Ambil one. Setiap satu. Seorang ambil satu. Ambil satu. Tengok contoh macam mana mami decorate dulu. Okay. Ambil satu kek. Okay. Pegang. Satu tangan bawah. Pegang. Okay, macam pandai sangat. Dia punya bau tu memang terbau dia punya butter dia. Ha, sedap ni. Ni kuat kan? Ini lembut sikit. Mata ke? I want to. Buat mata lah. Mata buat smile. Okey, mami punya dah siap. Tara. Tara, tengok tunjukkan. Halah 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 comelnya. Dah hijendul. Maknya memang teringin bunggu. Maknya punya. Maknya punya. Okay, ini baru air. Itu pun hias. Okay, you want this one? Okay. Lagi pun sebab banyak ni. Oh my god. Ya Allah, bukan oh my god, ya Allah. Okay, this one. This one. Ijat nak yang tu. Coklat rice. Ni ball. Candy ball. I want circle. Ah tu. Ni siapa? Izzat ke Ifan nak? Ifan. I want green light circle. Tutup dulu, buka dulu. Finger. Mak bapak pun tuan gabut lah dengan aktiviti anak ni. Okay. Oh my god. Ya Allah, oh my god. Jaga je. Mak, kain marshmallow. Tak buat boy. Ni untuk boy, ini untuk girl. Happy birthday. Ah, belum yet. To you. Happy birthday to Izzat Irfan. That is my happy birthday to you. Okay. Dah ke belum Irfan? Tiup belum? Okay, belum. Pandai. Happy? Happy ke? Okay, try makan. Try makan. Boboiboy ada flying pouch. Macam mana? I like it. Saya punya ni baru nak buat ni ha. Nak buat. Ni mami punya dah cedera. Next time kita buat lagi video. Beli kek lain tapi kita gunakan krim. Besok ke ya? Besok boleh. Oh. Sedap, sedap. Makan. Sedap tau.
tau. Bapak dia pun excited nak buat benda ni. Ya. Yeah. Buat kan. Inilah papanda dia punya apa ke? Cupcake papanda. Artistik je. Rasa sama je. A little bit of glittering glitter dust. Rasa. And voila. Ah, rasa apa je? Watermelon. Watermelon. Muffin dia lembut. Memang best lah kalau rasakan buat dengan aktiviti untuk budak-budak kan. Mak bapak budak pun tak pernah buat. Mak bapak budak ni first time buat. Alah, buat je sendiri dekat rumah. Rajin kita buat. Betul. Sandi memang rajin nak buat tapi yakin. Buat sendiri tu confirm akan tembang 2-3 kali tu baru jadi. Nak lagi tak? Nak lagi tak? Okay, terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi in our next video. Bye. Boleh tinggalkan any comment. Jangan tinggalkan komen dekat bawah ni. Thank you. Bye-bye. So, okay guys. Kalau katakan nak order, boleh order dekat deflus.ss. Ada Instagram, WhatsApp dan juga Facebook kat nombor ni.